sinang penonton yang dikasihi sekalian, mudah-mudahan berada dalam keadaan sihat wal afiat dan saya berpesan kepada diri saya dan sinang penonton sekalian, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Dan kepada para alim ulama, kalau ada sebarang salah dan silap dalam penyampaian sirah ini, maklumlah hamba yang lemah ini, ustaz yang kecil ini, eh ha, cuba menceritakan betapa cintanya diri ini dan mengajak semua untuk cintakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan lupa berselawat ya sidang penonton sekalian. Baik. Hari ini saya nak ber, nak sambung berkaitan dengan kepribadian sekitar peristiwa yang berlaku di dalam kepribadian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika umur 35 tahun Ingat kita cerita baginda Nabi berjaya menyelesaikan masalah yang berlaku di antara puak-puak orang Arab perselisihan nak letak batu Hajarul Aswad. Okey, ketika umur 35. Kemudian terus kepada umur Nabi menjangkau hampir-hampir 40, Nabi mula mengasingkan diri Nabi daripada masyarakat dan Nabi duduk banyakkan menghabiskan masa Nabi sallallahu alaihi wasallam di gua Hira di Bukit Nur, di Jabal Nur ada satu gua yang gua itu panjangnya lebih kurang 4 hasta. Agak selesalah gua itu. eh. Gua itu agak selesa 4 hasta. Jadi jadi Nabi boleh duduk dalam situ dan bila Nabi duduk di dalam gua tu, Nabi boleh pandang straight nampak Turih Mekah, nampak Kaabah. Jarak perjalanan dia daripada gua tu, daripada Bukit Nur, apa Jabal Nur yang ada gua Hira itu ke Mekah Al-Mukarramah, jarak dia lebih kurang dalam dua batu. Ah ha, jadi bila Nabi berjalan, Nabi akan duduk. Nabi boleh tengok straight, tengok Ka'bah, tengok Mekah. Nabi duduk. Dan banyak Nabi berfikir berkaitan dengan alam semesta. Timbul persoalan sidang penonton. Orang tanya, Ustaz, macam mana Nabi beribadah? Sedangkan sembahyang tak dapat lagi. Nabi baru nak jadi Nabi. Ha, seperti biasa, saya selalu sebut berkaitan dengan firman Allah. Salah satu dia yang saya ingat. A'udzubillahiminasyaitanirrojim. Qul sadaqallah Fattabi'u millata Ibrahim hanifah Wama kana minal musyrikin Ha, sadaqallahul azim Apa dia? Benarlah firman Allah Maka ikutlah ajaran Nabi Ibrahim Itulah ajaran yang lurus Maka baginda Nabi SAW Mengikut cara beribadah dan amalan para nabi yang sebelum itu mengikut nabi Ibrahim alaihi salam dan inilah dipanggil agama hanif yang nabi Ibrahim sendiri di dalam firman Allah menama menamakan umat yang mengikutnya sebagai menyamakan kamu sebagai muslim kamu adalah orang yang Islam yang menyerah diri kepada Allah ada di dalam firman Allah Subhanahu wa taala maaf saya tak ingat ayat dia di mana kalau siapa yang ingat boleh bagi tahu ahli keluarga baik jadi salah satunya antara yang terdapat di dalam kitab bab solat yang kita selalu baca. Munih Al-Musalli dirakamkan bahawa sembahyang yang dijalankan. ketika mana guru mensyarahkan berkaitan dengan sembahyang mengatakan sembahyang yang dijalankan adalah dua rakaat waktu subuh, dua rakaat waktu asar. Begitulah keadaannya ya. ini yang ada. Jadi Nabi banyak beruzlah duduk seorang, berfikir, beribadah, duduk mengasingkan diri. Habis bekalan, Nabi akan balik. Dalam enam bulan, sekali lagi ya, enam bulan, sebelum umur Nabi sampai 40 tahun. Maka Nabi kerap bermimpi yang dikatakan ru'ya salih. Mimpi yang indah-indah. Nabi nampak seperti mega subuh, a, fajar iaitu cahaya kemerah-merahan sebelum subuh. Ha, Nabi nampak dalam mimpi Nabi beberapa kali. Bahasa canggih kita kata apa? Acap kali. Acap kali. Ha. Ya. Acap kali Nabi mimpi nampak macam cahaya-cahaya subuh. Apabila genap sahaja umur Nabi 40 tahun yang dalam setengah pendapat mengatakan pada tarikh itu uh, dalam tarikh yang lain dan masyhur kepada kita pada 17 Ramadan hari nuzul Quran, okey. 17 Ramadan tahun ke-40 umur Nabi pada ketika itu Datanglah satu makhluk yang diberi nama oleh Allah Subhanahu wa taala Jibril alaihi salam. Jibril turun kepada Nabi di dalam gua itu. Jibril datang kepada Nabi, first kali Jibril peluk Nabi. Peluk dan di dalam hadis ketika mana Nabi menceritakan peristiwa Nabi dapat wahyu yang pertama tu, Nabi kata apa? Jibril peluk Nabi sehingga sesak nafas Nabi. Nabi tak boleh menafas. Kemudian Jibril lepas Nabi. Jibril kata apa? Iqra' Jibril suruh Nabi baca. Nabi sebagai orang yang jujur dengan akhlak budi pekerti Nabi yang memang Nabi orang yang baik. Nabi kata apa? Ma ana biqari. Mana aku nak baca? Aku tak tahu nak baca yang mana satu. Maka Jibril sekali lagi peluk Nabi, peluk. Peluk. Lepas. Nabi, Iqra. Suruh Nabi baca. Nabi sekali lagi, ma ana biqari. Aku tak tahu nak baca. Kemudian Jibril kali ketiga Jibril peluk peluk dan kali ini lebih kuat pelukan dia lebih sesak nafas daripada yang pertama dan yang kedua jibril lepas jibril kata apa iqra nabi kata ma ana biqari tak tahu nak baca apa kemudian jibril terus sambung dengan apa dia iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaq Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam Kemudian bila dah baca begitu Nabi dengar wahyu yang pertama itu Nabi pun lari masa Nabi lari saya selalu bagi tahu kata Nabi bukan lari ke, tak, apa kecut Nabi terkejut Bukan nabi pengecut bukan nabi terkejut dan nabi rasa gemetar sedikit nabi lari bila nabi pulang nabi kata aku dengar suara daripada langit dengan suara yang kuat mengatakan apa kamu adalah utusan Allah kamu adalah rasulullah nabi lari nabi balik nabi jumpa Siti Khadijah nabi selimut nabi kata zammiluni zammiluni dasiruni, dassiruni selimutkan aku selimutkan aku maka Siti Khadijah Bagi nabi tenang Kemudian Nabi kata apa? Wahai Khadijah, aku takut dengan diri aku. Apalah yang dah jadi, yang dah jadi kepada diri aku ni? Maka Siti Khadijah kata, Wah, bila Nabi cerita dekat Khadijah, datang macam tu, macam ni, apa berlaku, Nabi terkejut, apa semua. Khadijah kata apa? yang ni satu kalam yang saya nasihatkan kepada semua ibu-ibu isteri-isteri orang perempuan bila lelaki memerlukan semangat jadilah seperti Khadijah bagi kata semangat apa dia Khadijah kata wallahi demi Allah wahai, Rasul, wahai Muhammad Tidak akan berlaku kecelakaan Dan kamu tidak akan dihina Ini bukan satu benda yang yang nak nak bagi kamu jadi pengecut Nak kejut Tak Sebab apa? Kata Siti Khadijah Yang pertama sifat Nabi yang saya ingat Siti Khadijah kata apa? Kamu adalah orang yang sentiasa menyambungkan silaturahim Kamu adalah orang yang sentiasa meringankan beban orang Kamu adalah orang yang sentiasa membantu orang yang tidak ada Ini sifat Nabi sebelum Nabi jadi Nabi sebelum Nabi jadi Nabi. Sidang penonton yang saya kasih sekalian dan sahabat yang ada di sekitar, saya nak sebut. Isu ni saya nak bangkitkan. Kenapa? Kalau tadi kita sempat dengan bicara tadi, secara diberitahu berkaitan dengan sifat Nabi sebelum. Saya nak cerita, keinginan Nabi yang diceritakan di dalam kitab Munih Musali dalam halaman yang ke-12 kalau tak silap saya berkaitan dengan nabi ketika mana nabi di Isra dan di Mi'raj kan nabi pandang amalan-amalan para malaikat ketika malaikat ada satu saf berdiri kiam sahaja ada satu saf saf sujud sahaja nabi terlintas dalam hati nabi kalaulah amalan ini menjadi amalan kepada dan manusia yang lain sekadar kemampuan kami alangkah indahnya bila nabi dapat dapat sembahyang kata syekh dot fatani dikumpulkan semua amalan para malaikat itu dijadikan amalan ibadah sembahyang dua rakaat kepada manusia keinginan tu Nampak tak? Nabi nak benda yang baik tu keinginan tu terbit walaupun sekadar lintasan hati. Allah memakbulkannya sama dengan benda ini. Nabi sebelum jadi nabi lagi akhlak dan budi pekerti dipelihara oleh Allah. Nabi memang orang yang baik sidang penonton yang saya kasih sekalian. Jadi kepada kita Jangan sekali-kali kita kata saya jahat lagi. Tak sampai seru baik dulu. Insya-Allah Allah pandu kita, Allah buka jalan kita. Macam mana Allah nak bagi kena ada kunci dia. Kalau tak jadi baik kunci baik kita tak pegang, kita buka pintu yang salah, tak boleh masuklah. Buka dulu. Allah akan tunjuk jalan. Buka-buka. Oh, ni rupanya jalannya. Oh, ni rupanya jalannya. Baik kepada cerita Nabi. Kemudian apabila Siti Khadijah dengar yang Nabi cerita. Siti Khadijah terus pergi bertemu dengan anak saudaranya yang bernama Warqat bin Naufal. Warqat bin Naufal seorang yang pakar dalam ilmu kitab. Dia seorang seorang yang dah agak berumur dan agak tua. Dia mahir. Bila dicerita ceritakan kepada dia apabila Siti Khadijah bawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bawa Waraqat bin Nawfal kata dak yang ni bukan satu kehinaan sebaliknya kamu adalah nabi junjungan kamu adalah Nabi akhir zaman. Tetapi kalaulah umur aku dipanjangkan ketika mana hari kamu dihalau keluar. Warokoh cakap macam tu. Nabi dengar. Kemudian Nabi kata apa? Apa? Saya akan di, dihalau keluar. Nabi cakap macam tu. Nabi sebut kan? Waraqah sebut. Kalaulah kamu apa usia aku panjang ketika kamu dihalau keluar daripada tanah kamu nanti. Nabi kata apa? Saya akan dihalau keluar. Maka apa kata Waraqah? Kita sambung selepas ini. InsyaAllah.